Fasta la semana homosexual. Ani jumpa tanu bilang, la semasa kan tikan homosexual. Yang ini cina luna, cina seven ini macam cina luna. Ani mungkin cina seven ini macam apa? Lagi mana tahu ngah? Gitar rock nanti sih ngah. Macam tu jadi berapa ni git ni? Intro ko ne, intro macam san, depan dong je. Ni bay intro macam kosan tu kat nama ngah. Ni bay kong ngah. Lagi mana dah lulus kita nasi ngah. Ibu nama. Lagi mana yang ko dah ni. 나시면 달라는 스캉방이 지나고 니칭의 친구들 Subscribe하는 거 알아봐 아루간 채워 낙포 스티는 거 알아봐 제스는 아 비디오 볼까 나시면 그 다음 비디오 못 사겠다 뭐 아루 남는 거 언니 Dislike 하고 Dislike 하고 나시면 스캉 뭐 아디 저도 비디오 그냥 스캉 하나 이건 야 이제 묵채 특별히 깃콘 지어도 안 끝나 아 지 뭐 지 기동아 이번에 이거 스텝이 탐나까 지 Suspension 이번에 이 소토로 뭐네 지 Suspension 니 사침 Tak kisah cem, kima cem tak kisah cem. Di bawah sorot rumah, di mana di kong jok, ni orang jok, ni orang. Di mana dia di kerumah ni? Ya step kita muka, G suspension, D. Ya kita muka, ni kong ada lulus kian nama. Ya kamu, ini semua kerja kamu ada dia. Jadi tu scan scan kamu. Amat sih lah, si mangko scan kamu macam mana? Si mang sangat cengjek bung jadi teruk na. Si mang mana kamu? Ini mana si mang agak na? Jikir bumbu, jikir mana? Ini string kita kamu kalah ya. Per second teruk kamu kalah na yen. Ini yang aku deh. Third string untuk cina, apa cina untuk cina? Third string untuk cina. Third string apa pasuk pa? Third ko, second. Purse. Third, second, purse. Ini macam second untuk table. Nampak. Nampak headphone ni sangko. Third, second, purse, second. Mana? Third, second, purse. Second. Jangan deh. Dari gini pas tepuk tukang sekarang mo. Yang dia NG suspension. Jadi nak tanah, ni ke? Jadi nak tanah yang cuma ikhwan. Short rumah tanah mo ni ke? Jadi mana, ni ke? Ya. Second fret to first fret to second string bo. Third fret to first string bo mo. Mana yang deh? Third string apa sih ni? Apa sahaja apa. Dari situ kau tengah apa sahaja rotation kau bo. Orang tu jalan mo. Third, second, first, second. Third, second, first, second. Mo. Nak kau mo? Sangat sedikit na. G suspension kau pernah G suspension. Sorry. Ini third pedal lagi nol. Lalu step kita habis kena mo. Gini mo. Lalu di di tengah ni. Di kerum bo, di. First string, second fret, second string, third fret, third string, second string, second fret ni. Mesti puna. First, third, second, first. Betul ni. Third, second, first. Ini. Yang sana first tu kata nanti. Tukar zaman ni taksi bisa ko press kapan ni? Taksi bisa ko. Ni kan? Unsi terakhir ni. Ini. Kemudian G on pelok ni.
아이 브라나 아침에 아침에 뭐 야. 뭐 아침에 특비 비디오 그냥이나. 아 이거는 그분 비디오 그냥 스카나 뭐막강 비디오 아플 강국엔 아로기 타로 가니콘. 아로 동탄탄 동아겐 동겐 동탄탄 비디오랑 그 아플 강겐 비타로 가니선 와기자. 내면 아침에 낙 사포트 나 아침에 낙차리 하나. 아니면 아침에 라이크 하는 거 알아봐. 셰어 하는 거 알아봐. 서브스크라이브 하는 거 알아봐. 코멘트 하는 거 알아봐. 뭐 아 뭐 아침에 특비 있나? 하세. 아 빠콘 뭐